Bina agenda Kalis Cabaran masa depan pada 19 hingga 20 Mei 2022 bersempena sambutan ulang tahun 30 tahun IKIM. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri dan Yaakob Perdana Menteri akan merasmikan program tersebut. Program ini akan disiarkan secara langsung melalui Facebook IKIM dan TV IKIM. Untuk mendapatkan maklumat lanjut berkenaan program ini, sila layari laman sesama IKIM di www.ikim.gov.my atau hubungi unit program dan latihan di talian 0

Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Alhamdulillah, terima kasih sahabat-sahabat kerana -sahabat terus setia bersama kami menerusi perkongsian Aspirasi 101 edisi selasa untuk program pertama kita. Tak lain tak bukan waktu ini kita bersama menerusi rancangan syariah dan perundangan. Seperti masa mana yang Yati war-warkan tadi, kita bakal bersama dengan tamu dah pun bersedia di konti. Macam, memang uh, sangat padat sebenarnya jadual hari ini tapi diselitkan juga nak bersama dengan sahabat pendengar. Alhamdulillah, bersyukur sangat saya bersama dengan tetamu tak lain tak bukan kita bersama dengan Profesor uh, Datuk Dr. Syamrah Yu Abdul Aziz Pekan uh, Penyandang Kursi Institusi Raja-Raja Universiti Teknologi Mara UITM. Assalamualaikum uh. Uh, Prof <laughs> Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Saya hmm. sangat uh, bersyukur. InsyaAllah. Dapat Masya jumpa Allah. Yati lagi hari ini oh, dan Allah. akan pendengar semua. Semoga sihat-sihat uh -huh. lah Alhamdulillah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Hmm. Minggu lepas, bulan lepas bila bersama dengan Prof uh, Datuk orang ramai dia kata Jom, Ya Allah lamanya tak dengar suara dan sebagainya kan. Uh. Yang sangat menarik uh, Apa Cik Wan yeah. Rosiri sendiri mengambil beberapa Poin-poin penting yang uh, Datuk kongsikan uh, di dalam Perkongsian beliau juga, maknanya banyak sangat input Yang telah diberikan dan Alhamdulillah Kali ini kita bawakan tajuk tentang memartabat penguasaan Penguatkuasaan Undang-Undang Islam Bila sebut yeah. tentang Memartabatkan, uh, kat sini kita akan, akan Terlintas kat mana kedudukan penguatkuasaan undang-undang Islam sebenarnya jadi apa yang dimasukkan dengan memartabatkan penguasaan undang-undang Islam itu sendiri sidakan okey terima kasih hati uh, terima kasih juga rakan-rakan pendengar dan penonton uh, IKIM FM lah euphoria mm -mm. islami yeah. alhamdulillah saya uh, tidak melepaskan peluang ini untuk mengucapkan juga selamat menyambut Aidilfitri. fitri walaupun dah, dah pada 16 saja nak cukupkan puasa nama. Ah, InsyaAllah, Allah Amin. Insya Allah. <laughs> insya Allah. Allah. Allah memudahkan, okay. insyaAllah. Uh, pada slot uh, minggu lepas, ya rakan-rakan dan para pendengar yang saya hormati sekalian, uh, minggu lepas pula, bulan, bulan lepas, lepas lah pada 19 mm -mm. April 2020, telah saya memperkatakan tentang aspirasi untuk mengarus perdana kan syariah. Betul. Jadi untuk mengaruskan perdana, uh, mengarus perdana kan syariah, pastinya ianya berkaitan dengan pemarta pemartabatan uh, syariah itu sendiri atau undang-undang Islam itu sendiri ya. Jadi uh, proses ini sebenarnya telah berlangsung. Hmm. Saya tidak nafikanlah kalau kalau aihti ya, tanya tentang macam mana keadaan hmm. tentang memartabatkan um, apa nama perundangan syariah ni saya fikir ia oleh kerana ia adalah urusan yang berterusan hmm. untuk kita mengaruskan mengarusperdanakan syariah itu perlulah kita mengangkat uh, maruah undang-undang Islam itu sendiri sebab uh, sebelum ni ya saya pernah dengar juga ada orang menyatakan bahawa penguatkuasaan undang-undang syariah ini sudah menjadi satu lawak jenaka Allahu Akbar saya fikir ini adalah suatu persepsi mungkin mm hmm atau pandangan tapi kita perlu uh, menafikan yes, ya, perlu berusaha se macam macam dah fitnah pada agama juga sebenarnya kan bila orang sebut begitu kan sebagai uh, macam gurauan macam, macam dia itu. dia kata pada saya fahamlah dari kata-kata itu satu mm. lawak jenaka tu bukan apa sebab kita bercakap ni dah lama hmm tapi uh, adakah Aplikasi tidak ada ya. uh, adakah kesan tu kita nampak pada saya saya nampak yeah. kesan kebaikan undang-undang seorang bukan tak ada apa dari kita merdeka sampai ke hari ini bukan tak ada penambahbaikan. dan uh -huh. saya sering sebut, tapi itu adalah usaha yang berterusan untuk kita mengarus berdana kan. Jangan jangan pula saya kata tak ada apa-apa penambahbaikan dan apa nama uh, kemodenan uh -huh. uh, dan uh, bersesuaian dengan zaman dalam uh, Penguasaan undang-undang Islam ni, jadi pada saya uh, kalau kita katakan ia, ia suatu yang berterusan itu, maka kita berusaha untuk mematabatkan, ya. Mm. Jadi uh, pertama ni saya nak katakan perkataan martabat itu sendiri ia amat berkaitan dengan maruah, Betul. ya. Jadi kalau kita kata mematabatkan perundangan Islam atau penguasaan undang-undang Islam ni, maknanya menebus maruah undang-undang mm. Islam yang Asal. telah orang kata kadang-kadang terpinggir, kadang-kadang disilap faham, kadang-kadang uh, disalah guna. Ah, ini yang kita nak lah kan? tak naklah kan. Jadi faktor luaran terhadap penguasaan undang-undang syariah itu dan juga faktor dalamannya kita perlu usahakan untuk menambah baik. Itu menebus maruah yang telah orang um, kata apa ada CCTV terkesan apa-apa dan sebagainya. Uh, kita untuk uh, mengangkatkan balik ya. Mm -hmm. Jadi kalau mengikut uh, Kamus uh, Melayu lah ya. Kamus Dewan ni perkataan martabat itu disinonimkan dengan darjat. Betul. Disinonimkan dengan kedudukan, teras, taraf, status dan pangkat uh, dan kufu. Ya, maknanya sama tak undang-undang syariah ni sekufu tak dengan undang-undang konvensional. Ah, uh, itu pun dia ambil lihat. Itu, di lihat juga ya. Jadi sebab apa kalau kita kata undang-undang syariah tu di bawah daripada undang-undang oh. konvensional yang diamarkan, oh. maka ia tidak membawa dia tidak menjadikan pemartabatan kepada undang-undang hmm. Islam itu sendiri tak mencerminkan Islam itu sebagai agama negara juga ya agama ah, betul hmm. itu adalah satu dimensi yang telak Maksudnya kalau kita buat kita tidak memartabatkan undang-undang Islam tu maka kita telah uh, tidak memenuhi tuntutan kenegaraan yang dis, macam yang disebut tadi mm -hmm. yang ada dalam perlembagaan dan ada dalam perundangan yang menyatakan tentang kedudukan Islam itu sendiri ya kita tak boleh pecahkan Islam tu hanya untuk uh, perkara perkara yang selain daripada undang-undang ha. kita tak boleh nak kata mm -hmm. jadi sekarang ni apa pun uh, orang yang menyatakan tentang kedudukan kan apa nama apa panggil penambahbaikan yang belum sampai ke tahapnya ini yang kita nak usahakan dan mungkin saya juga masih lagi membawa aspirasi saya bagaimana untuk kita mematabatkan undang-undang Islam ini dan siapa yang bertanggungjawab untuk mematabatkan undang-undang Islam dan bagaim ada juga permasalahan permasalahan yang atau cabaran-cabaran yang kita perlu Orang, orang, orang muda jaga sekarang hadap, ya? Kena hadap kita berada. hadapi <laughs> lah, hadaplah ni semua. Kena hadapi dan kita hadapi tu dengan cara bagaimana untuk kita memulihkan atau melakukan hal permatabatan kepada undang-undang Islam itu sendiri dari segi penguasaannya. Hmm. Mungkin aa, saya penguatkuasa itu agak aa, agak juzuk yang pentinglah dalam undang-undang Islam tu. Tapi mungkin dalam perbincangan ini saya akan aa, cover lah akan mm -hmm. uh, buatkan perbincangan tu lebih menyeluruh bukan setakat dari segi penguatkuasaannya. Ya, yeah, mm -hmm. tu penting tu. Mm -hmm. Sebab kita kena, kena faham kenapa apa ni maksudnya uh, mm -hmm. memartabatkan ke mana, kat sebab kita nak letak, letak duduknya kat mana sebenarnya undang-undang Islam, penguatkuasaan undang-undang Islam sendiri. Mm -hmm. Cuma ni mm -hmm. kalau kita boleh sentuh sikitlah kalau, kalau tak menjadi ke apa tak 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 menjadi mm -hmm. berat juga lah. Adakah sebenarnya ada berlaku atau tak sebenarnya uh, pemartabatan undang-undang Islam. Kalau kita lihat sekaranglah situasi semasa. Okay, uh, sekarang kalau kalau kita lihat perubahan ya, uh -huh. maknanya Uh, dulu kita dah kita bernostalgia dengan sejarah undang-undang Islam menjadi asas kepada undang-undang Melaka, undang-undang negeri-negeri hmm. lain. Uh, bukan saya tidak mahu untuk bernostalgia tapi nostalgia itu orang kata apa nostalgia itu tidak akan membawa apa-apa kalau kita tak ada usaha. Betul. Sejarah yang tinggal sejarah. sejarah. Dah tinggal sejarah uh -huh. uh -huh. tapi kita kena belajar dari sejarah. Betul. Sekurang-kurangnya so, kita perlu mengangkat martabat undang-undang Islam itu ke tahap yang sekurang-kurangnya yang paling ada pada masa Uh, pemerintahan atau negeri Melaka tu It, Empire Melaka tu Itu adalah benchmark tu. Tu. Ah, benchmarknya lah uh, tu Benchmarknya di situ uh, uh. Maknanya undang, at least lah sampai ke tahap itu sepi kita tahulah undang-undang itu pun tidaklah sesempurna tak Yang lena. kita anggapkan hmm. uh, Sebagaimana sumulnya perundangan Islam itu Tapi sekurang-kurangnya kita boleh letak benchmark tu kat situ Hmm, hmm. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kalau kita balik kepada sejarah adakah kita balik sejarah dan compare atau perbandingkan dengan apa yang kita ada sekarang adakah kita sebenarnya sudah mencapai tahap undang-undang Melaka itu ataupun kita masih hmm. lagi belum. Allah. At least lah. Kita tak payah bayangkan Madinah lagi lah. Uh -uh. Maknanya pencapaian Madinah, pencapaian ya, apa orang kata, tamadun-tamadun Islam yang terdahulu dan kerajaan-kerajaan Islam atau empire Islam yang terdahulu. Betul, ya. Betul. Kita di negara kita ni saya sering fikirlah kalau orang tanya adakah penambahbaikan berlaku ataupun matabatan uh -huh. berlaku. Uh -huh. Macam saya sebut awal tadi lah. Dia maknanya berlaku. Perubahan itu ke arah kebaikan, ke arah apa yang kata yang lebih uh, lebih uh, merangkum lah hmm. lebih terangkum lebih holistik lah nampak, ada nampak juga. Ada kesan. nampak degres lah hmm. dari segi uh, pembinaan negara ini dan kedudukan undang-undang Islam tapi akhir-akhir ini saya takut ada reverse effect tau Dengan sebabnya apa Sebab cabaran globalisasi itu sangat tinggi Contohnya lah kan Kalau dulu kita kata pendidikan Islam Yang saya sering sebut kan mm -hmm. Pendidikan Islam secara umum Khususnya pendidikan perundangan Islam ni Dia telah menjadi uh, Suatu yang lebih baik mm -hmm. Kalau dulu kita tak ada fakulti undang-undang Yang mengajar ataupun memberi Menganugerahkan ijazah Sajana Uh, sajana muda, hmm. sajana atau PHD dalam perundangan hmm. Islam. Islam tapi sejak Merdeka, kita dah ramai orang yang mempunyai uh, kesarjanaan dalam perundangan Islam. Itu dari segi pendidikan. Dari pendidikan undang-undang lah. Hmm. Kalau dari segi uh, penyediaan frasarana sumber manusia tentang hmm. intelektual uh, perundangan Islam. Kita dah ramai berbanding dulu. Dan banyak finding baru atau temuan-temuan baru Ataupun orang kita apa, panggil local intellectuals uh, membentuk uh, kefahaman tentang undang-undang Islam itu sendiri, dah hmm. banyak. Hmm. Itu dari segi sumber manusia. Dan dari segi uh, fizikal pula kita hmm. nampak banyak institusi-institusi Islam. Ini saya telah Kurangkan dalam uh, pertemuan bulan uh, ming lepas lah ha, uh, pada 19 hmm. April tu mungkin ada masih ada di ada FB ada Hikis boleh kan? lihat kembali. Tentu kan, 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 uh, uh, para penonton semua boleh uh, lihat balik apa yang saya ceritakan tentang pembangunan dari segi infrastruktur. Uh, tentang undang-undang syariah Bahkan uh, saya ingat dari segi digital pun uh -huh. uh, Banyak dah undang-undang syariah yang ada online Tapi dia sampai satu tahap dia makin uh, uh, Apa orang kata dia, dia Dekat beku. situ. Dia beku. Dia ter, ter, terbeku. terbeku. Terbeku di situ. Maknanya oh. apa faktor terbeku tu? Dia mungkin uh, faktor kemanusiaan dari segi uh, faktor manusia, dari segi sumber manusia, hmm. dari segi keuangan fizikal okay. ataupun dari segi impak ataupun kesan daripada uh, apa nama kata pergolakan politik tanah air. Pada saya uh, ia terkesan uh -huh. Kerana kalau kita Lihat uh, apa nama Sesuatu na undang-undang lah uh, Contoh Akta Guamansyari Saya suka ambil contoh ni sebab, uh, sebab? Ianya telah disiapkan uh -huh. Pada kerajaan sebelum 2018 Ianya telah diluluskan pada tahun Dah 2018 uh -huh. 2019 ke 2020 uh -huh. Dalam 2019 uh, Dengan kerajaan telah berubahnya Kerajaan baik sampai ke hari ini Uh, oleh kerana kita perlu menggubal kaedah-kaedah dan sebagainya ia kadang-kadang memberi kesannya apabila pertukaran menteri dan hmm. kita kita bercakap ini bukan untuk saya blame mana-mana hmm. tapi itulah, rea itulah realiti yang berlaku faktor yang menyebabkan uh, kelewatan mungkin hmm. ada faktor lain contoh uh, tidak di apa kata tidak di Uh, di di dirancang dengan teliti bagaimana akta ini akan berfungsi contoh hmm. suatu akta tu dia tak boleh lulus akta je dia nak berfungsi tak boleh sebab kadang-kadang akta tu memerlukan kaedah-kaedah kaedah-kaedah ni apa ya tuan-tuan hmm. kaedah ni adalah untuk perincian pelaksanaan tu baik uh, perincian pelaksanaan akta tu maka diwujudkan kaedah-kaedah hmm. maknanya lebih untuk contoh akta guaman syari itu lebih daripada 10 kaedah perlu 10 kaedah ni 10 dokumen kaedah tau ha bukan 1 2 sampai 10 point, kan point, point bukan point saja bukan, bukan poin point ha. dia 10 a uh, kumpulan 10 lebih saya ingat 12 ke gitulah lebih daripada 10 hmm. perlu direka bentuk perlu diluluskan ha -ha. perlu uh, untuk mem menyebabkan akta guaman syariah ini boleh dilaksanakan dengan smooth dengan teratur ha -ha. ya uh, jadi inilah maknanya Faktor-faktor itu uh, boleh menyebab, telah menyebabkan pemartabatan undang-undang mm -hmm. syariah itu mempunyai cabaran-cabaran tertentu. Mm. Uh, ini yang kita nak supaya ianya cabaran-cabaran itu dapat diselesaikan dengan cepat. Mm -hmm. Supaya uh, aspirasi untuk mengarus perdana kan syariah itu uh, lebih mudah bila mencapai satu martabat yang tinggi. Mungkin... Um, ada rakan-rakan yang berkata jenis-jenis kesalahan contoh Aa, kesalahan hudud ke perlu masukkan Betul, itu kita perlu raikan. Cuma tak ni ni perlu juga Dia ada modus operandi, sebelum Aa. dia betul-betul diceburkan mm. dalam mm -hmm. masyarakat kan. Itu pun kita kena rancang lah, kita kena rancang lah. Maknanya kalau kegagalan itu berlaku tanpa perancangan, mm -hmm. itu amat beratlah untuk kita. maknanya kita kena rancang. Walaupun mm -hmm. saya orang akademik ni seringkali dilabelkan sebagai orang yang apa para akademik ramainya dianggap sebagai mereka yang mengeluarkan idea-idea idea fantasi. Allah. <laughs> Allah. Allah. <laughs> Macam, oh tak, tak, tak mungkin sus, macam orang akan oh, suka nak buat suka dilaksanakan hmm. tapi betul tapi tak apa asalkan aspirasi ataupun yang Semangat dikatakan tu. fantasi hmm. oleh sesetengah pihak tu oh, boleh kita fikirkan bersama hmm. dengan para dengan agensi kerajaan dan dengan pengamal dengan uh, peguam dengan hakim dan sebagainya hmm. jadi kita canai kan idea itu dulu okay. itulah aspirasi saya jadi oh, bila saya nak katakan dari segi pencapaian, ya, mm -hmm. saya berbangga, saya berbangga bahawa Malaysia ini contohlah mm -hmm. ni bu bukan niat nak kempen ya, contoh bila saya mengajar undang-undang prosedur jenayah syariah dan saya terbitkan satu buku yang bertajuk kerajaan prosedur syariah akut pada tahun 2010 ya, mm -hmm. 2010, 2011 pun tak ingat macam tu um, ada rujukan yang dibuat dari negara-negara luar ha ah, yang mengambil uh, contoh yang mengambil rujukan. contoh sebab mm. publication buku tu dibuat oleh international publisher ha ah, uh, and, and Maxwell mm. ya yeah. jadi international publisher ni dia punya publisher besar coverage tu mm. dia luas kan mm. seluruh dunia jadi pada saya ah inilah nanti saya akan cerita bagaimana mm -mm. kita nak memartabatkan yeah. apa syariah itu jadi apa yang saya nak rangkum daripada soalan yang hati bawa tadi ialah mm. Setakat ini banyak perkara-perkara berlaku. Saya huraikan dari segi pendidikan, saya huraikan juga dari segi kepeguaman dan saya uh, mungkin tak mahu bincang banyak sebab ramai orang cakap menaik taraf mahkamah syariah, hmm. menaik taraf dari segi protokol kepada hakim-hakim tapi itu dah i mean itu telah dilakukan saya tak nafikan itu hmm. dan saya sekarang ni nak tambah lagi apa yang telah berada, yeah. dah berlaku yeah. tu kan maknanya yeah. telah ditambah baik kan tu kita sebab ini adalah proses yang tak boleh berhenti Betul. untuk rakan-rakan yang telah berusaha sebelum ni saya tak nak katakan itu usaha kecil tidak, tidak. Tak, tak, tak hmm. sekali-kali dan hmm. ini adalah suatu penambahbaikan atau penambah penambahan untuk apa yang telah berlaku yang telah disesuaikan uh, dengan situasi dan keadaan sebelum ini. Masya Allah, hmm. masya Allah hmm. itu satu pandangan yang sangat baik, sangat, hmm. sangat jelas sebenarnya sebenarnya berikan tentera memerlakukan penguasa, uh, penguasaan undang-undang Islam apa yang berlaku, situasi yang berlaku sebahagian contoh telah pun diberikan. Alhamdulillah, jadi terima kasih banyak uh, Dato' untuk perkongsian itu kita akan berhenti lihat kita selepas ni kita nak tahu juga uh, bila kita dah ada perkara-perkara yang berbangkit seperti itu itu macam mana sebenarnya usaha untuk memartabatkan itu mm -hmm. uh, mungkin kita kita berikan uh, sedikit contoh juga mm -hmm. supaya kita lebih terang dan faham uh, situasi di balik tabir sesuatu peng, uh, penguatkuasaan undang-undang Islam sendiri mm -hmm. dilakukan di Malaysia kita akan kongsikan lepas kita berhenti rehat seketika untuk anda rakan penonton jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami sebarang pertanyaan persoalan boleh saja terus ajukan di FB Ikim FM ataupun YouTube channel Ikim ataupun di WhatsApp Ikim di -004, 004 kembali selepas ini tentunya hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami لا حول, لا, حول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا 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 بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tiada daya dan tiada kekuatan Melainkan dengan izin Ya Allah Yang Maha Tinggi Lagi Maha Agung Tiada daya dan tiada kekuatan Melainkan dengan izin Ya Allah, yang maha tinggi, lagi maha agung. La hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim al al La hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim al al لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Kita kembali bersiaran bersama dengan sahabat pendengar menerusi rancangan syariah dan perundangan pada pagi ini. Sama-sama kita dah bawakan tajuk tentang memartabatkan penguatkuasaan undang-undang uh, Islam di Malaysia lah terutamanya Dan waktu ni Alhamdulillah kita masih lagi bersama Dengan tamu kita Terima kasih banyak kerana memberikan pencerahan Yang sangat terbaik Sebenarnya kata-kata sahabat-sahabat kita Kita bersama dengan bahagia Profesor Datuk Dr. Syamruhayu Abdul Aziz Program Penyandang Kursi Institusi Raja-Raja Melayu UITM Universiti Teknologi Mara kita sambung sikit lagi Prof kan. Ada menarik sebenarnya bila kita tahu latar belakangnya. Bagaimana se sebuah uh, penguatkuasaan undang-undang itu boleh dimamertabatkan. Terutama sekali Islam lah. Sebab kita mm. di Malaysia dan sebagainya kan. Jadi uh, siapa, uh, ini penting. Siapa yang, uh, per, siapa yang perlu usahakan untuk dan, dan juga bagaimana sebenarnya nak memertabatkan uh, perundangan uh, penguatkuasaan undang-undang uh, Islam ini sebenarnya Prof? Okey. Uh, <laughs> saya nak balik kepada idealisme lah. Yeah. Adilisme. Um, suka saya kongsi dengan rakan-rakan penonton dan pendengar semua ya. Pengalaman yang uh, terlibat secara langsung dalam pendidikan syariah inilah Sebab saya juga dididik sebagai pelajar undang-undang syariah mm -hmm. Dan pelajar undang-undang konvensional -undang Saya percaya perkara pertama ialah uh, peranan pendidikan Jadi siapa, kalau kita bercakap tentang peranan pendidikan tu mm -hmm. um, Siapa yang bertanggungjawab Uh, pastinya kita tidak boleh menolak tentang dasar dan polisi pendidikan tu kalau kita kata uh, falsafah pendidikan dan sebagainya kan untuk menjadikan manusia uh, murid atau insan yang uh, dapat uh, keseimbangan dari segi fizikal dan rohaninya mm -hmm. serta emosinya jadi di sini kita mesti terima bahawa untuk mematabatkan Islam itu atau perundangan Islam itu secara khususnya atau penguatkuasaan undang-undang Islam itu kita perlukan pendidikan. Betul. Jadi peranannya siapa? Hmm. Ingat eh masa saya, saya ni dah lima puluhan lah, dah lebih lima. Masa saya mula-mula, mula, mula, masa mula-mula nak buat undang-undang, masa tu kesedaran tentang kepentingan undang-undang ni tak ada. Orang menyatakan, oh tak payah jadi peguam lah, tak payah jadi hakim lah sebab mudah masuk neraka. Zaman itu lah kan? Zaman dulu. Sebelah kaki dah ke dalam neraka lah uh, katanya kan? kan? Memang itu dulu tapi kita dah berubah. Uh -uh. Kita telah mengubah. Cara mengubah uh, kefahaman itu uh -huh. yang sebenarnya tidak tepat. Yang kefahamannya ialah supaya kita mendidik anak bangsa kita untuk belajar tentang undang-undang kita. Uh -uh. Maka pada saya, sistem dah ada. Kerajaan telah memperkenalkan itu. Sistem tu dah ada cabaran dalam sistem ni sebenarnya ada juga hmm. maknanya ada kelompok-kelompok dalam masyarakat Malaysia ni menyatakan bahawa uh, perundangan syariah itu biarlah jadi perundangan yang yang keluarga saja undang-undang yang sempit itu ah, saja ya dia ha. tidak perlu diarus perdanakan dia tidak perlu mencakupi uh, banyak bidang dan luas uh, anak nak jadi hmm. duduk uh, macam kolah kontrak katakan hmm. uh, biarlah dia dah terima konvensional dan sebagainya lah hmm. tapi kita sebagai memartabatkan perundangan Islam tu sebenarnya dari segi istilah kefahamannya Mematabatkan Islam itu sendiri betul, kan Betul Jadi kalau kita kata Bagaimana nak buat uh, Memang melalui pendidikan Revolusi pendidikan harus berlaku Baik Dari peringkat? Dari peringkat rendah Maknanya hmm. uh, Saya kata kalau pendidikan ni Dari peringkat kesedaran ibu bapa Betul kita tahu ramai ibu bapa yang sedar tentang kepentingan agama untuk dididik atau di dihayati uh, oleh anak-anak mereka kan sebab tu tumbuhnya apa nama sekolah-sekolah uh, agama Betul. ni seperti cendawan Betul. ya Betul. kalau ibu bapanya tidak tahu agama dia at least dia hantar anak mereka mm -mm. ke agama jadi di sinilah perundangan Islam tu harus di diketahui oleh semua orang oleh semua masyarakat Malaysia bukan orang Islam saja tetapi masyarakat bukan Islam juga harus uh, merevolusikan uh, sistem pendidikan untuk memastikan perundangan syariah ini. Jadi kalau kita bercakap tentang revolusi pendidikan tentang perundangan Islam ni ia juga harus berlaku dalam kolej-kolej swasta. Betul. Yang uh, sebabnya ramai juga peguam kita ni yang tidak terdidik dalam perundangan syariah. Bagaimana kita nak buat? Sekurang-kurangnya wajibkan satu Silibus. Silibus. Subject. Satu subjek. Hmm. Uh, kursus. Mana jua uh, apa nama universiti-universiti lah yang buat training program hmm. atau private colleges dekat Malaysia ni yang buat perundangan perlu ada satu introduction hmm. bukan Bukan sahaja tentang sistem perundangan Malaysia tetapi juga sistem perundangan Islam. Ini bukan memaksa sebab itu bukan kata oh orang saya dengar juga ada setengah ibu bapa kata oh tak nak hantar pelajar ke universiti-universiti mengadakan dua-dua undang-undang syariah ni kerana beban anak dia. Untuk faham, oh. tapi future Malaysia, Betul? future Malaysia kita perlukan individu yang terlibat sama ada peguam atau mereka yang terlibat di jabatan peguam negara, mereka yang terlibat dengan badan kehakiman dan juga badan uh, Islam ni perlu tahu. Mm -mm selagi itu kita tidak akan berjaya memartabatkan betul walaupun lah jurutera doktor hmm. sekarang pun hmm. yang secara fizikal pun memang mereka ada yang sebahagian tu menerapkan islamic, ah, punya islamic content islamic values tu, kan. ah, ah islamic content atau values ah, tu ini apatah lagi undang-undang kan undang-undang jadi hmm. private colleges ni perlu ada hmm. walaupun mereka ada subjek kenegaraan tapi subjek kurs kursus khusus untuk mereka yang buat undang-undang hmm. uh, twinning program dan sebagainya kita bukan bercakap tentang undang-undang perundangan Islam itu sebagai perundangan untuk orang Islam. Tetapi sekiranya dia diaplikasikan Betul. untuk orang Islam di Malaysia, dia tidak akan berjaya kalau tidak difahami oleh kumpulan mereka yang tidak menganut agama Islam. Betul. Kita nak buat untuk orang Islam sendiri pun payah. Mm -hmm. Sebab kadang-kadang tentangan itu akan datang bukan saja dari dalam lah. Mm -hmm tentangan tu bukan mereka tak mau tapi mereka kurang faham. faham. Jadi tanggungjawab kita untuk memberi faham kepada Setuju. mereka yang terdidik dalam bidang undang-undang tentang at least sekurang-kurangnya kita kata uh, at least lagi sekurang-kurangnya lagi sekurang-kurangnya asas perundangan Islam itu sendiri. Sebab kita tidak mahu fitnah terhadap perundangan Islam tu ber Berterusan Betul. Jadi kalau uh, penghayatan ini apa tu bagaimana yang tak lakukan dulu kita bercakap okey itu semua tanggungjawab tanggungjawab kerajaan dan sebagainya tuan-tuan dan puan-puan kerajaan sekurang-kurangnya dah buat dah institusi tu uh -uh. sekarang tanggungjawab akademia itu sendiri untuk berjuang okay. memastikan undang-undang Islam ini difaham secara uh, di, diberi faham secara menyeluruh saya berada di universiti yang digelarkan sebagai Universiti Islam Antarabangsa Malaysia lebih kurang 30 tahun dan sekarang dalam skim pinjaman di UiTM Universiti Teknologi MARA. Uh, saya cakap betul ya, saya tak boleh nak sorok daripada rakan-rakan penonton sebab kadang-kadang penipisan itu berlaku. Contoh undang-undang jenayah syariah, dia bukan lagi satu subjek besar yang diajar kepada pelajar. Kerana Ikut Sebagai apa? Kerana major, major bukan. Sahaja. Dia kadang di setengah-setengah uh, universiti sudah jadi subjek pilihan. Macam mana? Uh -uh. Uh, tak, saya saya ken, harus bercakap ini sebab masa saya dah semakin singkat. Saya harus bercakap tentang ini sebab masa saya untuk bercakap ini dah semakin singkat. Yalah uh -huh. semakin meningkat usia, semakin dekatlah Banyak usia teman jawab yang masih kan. saya di, di, saya perlu sebut di sini bahawa kita tidak boleh menipiskan lagi undang-undang syariah tu hmm. dalam silibus. Memang tuntutan kementerian dan sebagainya, MQA dan sebagainya untuk kelulusan apa untuk lulusan sarjana undang-undang hmm. ni memang ada dari masa ke semasa. Jadi inilah kalau kita memerlukan sistem yang sebab dia berangkat. kalau KPT cakap macam ni ke dari MQA cakap macam mm -hmm. ni ke bar council pula ada say something eh mm -hmm. uh, dan sekarang nanti kemudian ada juga uh, apa nama Islamic Muslim puasa. bar okey kan? mm -hmm. Muslim bar dan bar. ini akan menyebabkan sistem pendidikan perundangan Islam itu uh, terjejas kalau mm -hmm. kita tidak tegaskan tentang wajibnya contoh uh, subjek usul fik contohnya mm -hmm. wajibnya diwajibkan kepada semua pelajar okay. yang membuat undang-undang syariah itu sekarang wajib tapi undang-undang jenayah syariah bukan wajib oh uh, di beberapa universiti dia bukan subjek wajib tapi ia adalah subjek pilihan ataupun kalau wajib pun dia dah shrink mm -hmm. dia jadi satu semester saja Ha, jadi inilah saya fikir kita perlu, ini telah berlaku revolusi dulu, telah berlaku pada tahun 1980-an dengan mm -hmm. pembentukan kuliah of Laws, International Islamic University, pembentukan USIM, kan, penubuhan USIM yang menawarkan subjek-subjek no, okay. syariah -subjek dan rakan-rakan yang di pengajian Islam di UKM, mm. Akademi Islam di UM. Mm tu semua dah ada. Tapi dalam fakulti Islam dengan akademi Islam ni uh, orang kata apa ya, mereka mengajar syariahlah mm -hmm. dan sikit-sikit perbandingan dengan undang-undang konvensional. Tapi yang graduate law tu sendiri mm -hmm. kita belum bercakap tentang ah uh, silibus di university-university swasta. Betul. Itu mm. baru lagi baru uh. kan awam kan universiti Jadi, awam sesungguhnya sistem Islam ni boleh dimasukkan dalam Malaysia legal sistem contohnya sistem perundangan Islam sistem perundangan Malaysia mm -hmm. dengan mengangkat sedikit keperluan memahami sekurang kurangnya sumber mm -hmm. perundangan Islam biar orang tahu bahawa Islam apa nama Quran Sunnah Ijma dan kias mm -hmm. dan beberapa sumber lain apa nama istishab istislah sadusara ah, dan sebagainya Tahu sekurang-kurangnya orang yang terdidik dalam bidang undang-undang Islam ni, bidang undang-undang ni perlu tahu kerana apa? Lama kelamaan penggunaan istilah-istilah, penggunaan perundangan Islam tu, elemen-elemen perundangan Islam ni, perlu ada dalam arus perdana. Betul. Untuk mengarus perdana kan itu kita perlu bentuk dalam sistem pendidikan itu dulu. Hmm. Kalau sistem pendidikan duk macam ni sekarang tak mampu kita nak mengarus perdana kan. 10-20 tahun akan datang takut tenggelam je kan? aduhlah sebabnya hmm. kalau kita tak angkat sekarang okey saya saya tak nafikan lah peranan kerajaan nak buat tapi di di kerana, peranan kerajaan sekurang-kurangnya dah buat institusi tu saya hmm. rasa cukup hmm. situ setakat ini cukup hmm. cuma dari segi menerus apa menambah baik nilai menambahkan nilai-nilai untuk kefahaman menambahkan Silibus tu tak payah banyak. Saya rasa dua minggu pun dah cukup hmm, lah hmm. untuk Serta ni. Setelah satu hmm. bab pun jadi kan sebenarnya. Ya satu bab pun jadi. Alia ada. Tapi kena examkan lah. Kena letak hmm. uh, dalam perperiksaan lah. Hmm. Ada universiti macam. MMU contohnya mengajar perundangan Islam ni oh. ada saya sebut nama ni bukan nak campaign universiti saya pun nak katakan apa nama ada juga ada juga ah, swasta yang ah, mengambil terlibat mengambil, sama ah, hmm. mengambil silibus yang sama hmm, ada lebih banyak sebab apa ini ada pasaran sebenarnya betul terutamanya perbankan kan hmm. Cuma bankan banyak yang dekat bank-bank juga buat sertifikat-sertifikat ni hmm. banyak jadi ini harus diteruskan harus digembeling harus di harus perdanakan dalam pendidikan Aha. itu. Jadi dengan ini bila ada pendidikan yang menyeluruh itu ia akan martabatkan memartabatkan undang-undang syariat undang-undang Islam tu. Hmm. Uh, itu satu. Yang keduanya, saya fikir uh, bagi tujuan usaha untuk memartabatkan undang-undang Islam ni kita harus membebaskan undang-undang Islam ni daripada package label yang sering diperkatakan label Uh, dia kata, oh ini undang-undang syariah, undang-undang Islam dan dia tersekat pada skop mahkamah syariah aja. Undang-undang yang dibicarakan di mahkamah syariah dengan label syariah, barulah itu undang-undang Islam. Ini sebenarnya satu cabaran yang besar. Kita harus buka minda kita bahawa apa yang ada ni saya sering sebut lah. Maksudnya hmm. mengarus perdanakan kan. Lagi kita letak label di situ di Malaysia ni, dia akan mengasahkan. Uh, ada benda yang memisahkan dirinya. Dia, uh, dia jadi pisah. Dia pisah. Ya, dia, oh, yang ni saya, Islam, yang ni tak hmm. Islam. Hmm. Jadi bagi tujuan itu pada saya, meletakkan pakej undang-undang Islam tu hanya kepada undang-undang yang dibicarakan di mahkamah syarikat. Eh? Dia tidak akan mertabatkan undang-undang Islam tu. Hmm sampai bila pun yang tak matabat. Tuan-tuan dan puan-puan ya, minta maaf lah saya emosi bila sakut. sampai bila tu. Tapi buktinya dah ada. Buktinya a uh, kata contoh kes di uh, di Seraw di Selangor. Kata undang Dewan Undangan Negeri tidak berhak untuk membuat peruntukan supaya Mahkamah Syariah ini boleh menyemak semula. Ha, keputusan kan, pentadbiran. Uh, dah ada. Bahkan ada juga keputusan kes di Selangor uh, menyatakan pertukar berkaitan dengan uh, kesalahan liwat. Tidak boleh dibuat kerana dia dah ada dalam kanun kesiksaan. Jadi sampai Makan bila? tak sama je punya cara pandangnya. Uh, itu pandang tak sama. Nanti tapi kan? kita harus pada saya, apa, siapa yang kata tu? Itu Federal Court. Bila Federal Court kata macam tu kalau kita duduk dalam modus yang sama, uh -huh. sekarang dia tak akan Memartabatkan Islam tu. Allah baik. Jadi uh, kita harus buka ruang, buka pintu. Mungkin orang kata saya juga percaya apa ada pada nama, nama itu penting. Tapi sekarang ini dalam konteks ini label itu telah uh, menyekat mm -mm. Uh, untuk pemartabatan dan pemartabatan Penggusam, dan juga pengaruh padanaan mm. undang-undang uh, Islam tu. Jadi tak perlu label. Pada saya lah. Hmm. Pada pandangan saya tak perlu label. Pada fikiran saya tak perlu label. Hmm. Jadi di sini uh, kalau kita bercakap tentang uh, bagaimana nak buat, mm -hmm. saya kata hapuskan pemikiran tentang labelling undang-undang mm -hmm. syariah. Jadi pada ketika ini uh, package undang-undang Islam di Malaysia ini sering dilihat kepada labelnya sebagai contoh undang-undang yang diterima dipakai mahkamah syariah adalah undang-undang Islam tetapi undang-undang yang diterima daripada mahkamah dipakai daripada mahkamah persekutuan tidak dilabelkan sebagai undang-undang syariah walaupun elemen Islam, mm -hmm. elemen perundang Islam, keadilan yang ada dalam Islam itu adalah jelas dan nyata terzahir dalam undang-undang tersebut saya sering bagi contoh undang-undang jalan raya aa uh -uh. Yang ini sebab dekat dengan kita. Dekat dengan kita. Ya. Semua orang faham. Semua orang Muda faham. Mudah-mudahan faham. Mudah faham. Kenapa pun ada falsafah traffic light. kan? sebut, teringat lah kan. Teringat tak? Saya selalu sebut falsafah traffic light. Kenapa kita harus ada traffic light? Tuan-tuan saya on the way ke Ikin tadi. Lewat ha. saya nampak. Eh, kerana ada satu aksiden kecil. Saya nampak ada oh, se seorang. Ah, itulah semoga dia selamatlah, ya. selamat lah. Ter ya? Ter tergolek kat tengah jalan. Jadi undang-undang tu perlu kita ada kan. Ia nak ikut tak nak ikut tu ah itu akibat ngada nyata pun ikut tapi labeling itu undang-undang uh, pengangkutan jalan ni uh, memang syariah compliance. Mm -hmm. Ada asas syariah, syariah base and mm. also syariah compliance. Betul. Mempunyai rootnya dalam syariah. Jadi bukan kita nak kata semua yang baik itu Islam hmm. semua yang baik itu Islam walaupun Ketika tak dilabelkan sebagai undang-undang ha. Islam tapi nya ia meng sangat-sangat mengikut uh, mengikut syariah Islam, Islam. Ha, menjaga dia, dia. nyawa itu sendiri ha, itu rakan-rakan kita yang bertugas di apa bahagian sebagai penguat kuasa hmm. uh, hmm. di JPJ kan hmm. eh? hmm. Itu syariahlah Betul sahabat kita ni kata-kata KPDN HCP pun maknanya adakan siasatan dan sebagainya Patutnya mereka pun ada uh, Faham tentang undang-undang syariah juga Contohnya macam untuk uh, Makan uh, apa macam isu-isu uh, Halal dan ha, sebagainya betul, makanan betul. Okay, um, okay itu Membudayakan kehidupan Islam eh uh, mm -hmm. membudayakan Sistem kehidupan Islam maknanya Tuan-tuan kan kita isu ni sensitif eh. Tapi saya sebut ni sebab saya rasa this uh, benda yang kita saya nak sebut ni ialah benda yang orang panggil apa eh? Benda yang semua orang tahu. Is yeah. It's public secret. Mm -mm. Isu halal haram makanan kan. Mm -mm. Isu halal haram makanan ni bila dia tidak ada penguatkuasaan, atau pengaksaan tu sukar untuk dilakukan hmm. Dari segi manual atau dasar tu dah ada Maknanya hanya perkara hal Apa bahan-bahan halal yang perlu hmm. di Boleh hmm. yang perlu hendaklah disediakan hmm. Jangan misleading hmm. Apa kan Dari segi tu kan Jadi Perlulah kita ketahui Bahawa untuk secara membudayakan Islam Dalam kehidupan tu Kita perlukan revolusi pendidikan tadi ha, Dan perlulah Kalau saya, saya fikir Rakan-rakan pun lebih maklum daripada saya lah Mm -hmm. insyaallah uh -uh. itu antara perkara dah tapi kita pun ada masa kat terbatas kita berbaki <tik tik> sekejap dalam je dalam 3 ya. minit macam tu saja hujungnya uh -huh. okay. kita berikan kesimpulan juga lah uh -huh. untuk uh -huh. pertemuan kita kali ini tentang martabatkan penguatkuasaan undang-undang Islam itu sendiri. Okey um saya nak sebut jugalah dalam masa singkat pun sempat ni InsyaAllah. InsyaAllah, insyaallah 3 minit lebih ni pertama saya harap para perwakilan yang dipilih rakyat melalui demokrasi berada dalam Dewan Parlimen itu sama ada di Dewan Rakyat ataupun di Dewan Negara atau di Dewan Undangan Negeri perlu sekarang ni perlu menyebut tentang elemen-elemen keadilan yang disebut dalam Islam itu sendiri apabila mereka berbahas tentang peruntukan peruntukan undang-undang contohlah kalau mereka mahu memperkenalkan undang-undang lompat parti saya fikir elemen-elemen uh, Islam itu ni ni sedang dalam proses mm. penyediaan draft untuk lompat parti rakan-rakan semua tahu kan apa yang ada di surat khabar tu. Jadi di sini perlu ahli-ahli parlimen tu perlu membahas menggunakan agama. -hmm menggunakan uh, kefahaman tentang perundangan Islam tu. Kalau yeah. tak nak kata ayat Quran itu, ayat Quran ini, kadang-kadang kita suka nak kata ayat Quran sebab orang tak percaya ada orang yang dalam dewan mungkin tak percaya kepada Al-Quran bila mereka bukan penganut agama Islam hmm. kan tapi fikrah fikir itu kena fikir ada fikir lah. itu kena ada jadi ha. para perwakilan jangan takut jangan segan jangan silu hendaklah menyuarakan pandangan itu dari perspektif Islam betul dari perspektif Islam. Bila lagi? Sebab ramai yang pilih ahli dewan tu orang Islam dan mahukan Islam itu dimartabatkan. Betul. Dan diarus perdana kan. Yang keduanya peranan peguam dan para hakim. Kalau ada masa saya ulas minggu depan. <laughs> Kalau panjang umur Allah berikan keizinan ruang waktu dan sebagainya. Kesihatan yang baik saya ulas minggu depan sikit sebanyak. Peranan peguam dan hakim. Peguam harus berhujah. Lama kelamaan dia akan diterima sebagai satu tradisi untuk menghujah. Kalau tak mula bila lagi? Uh -uh. Kalau bukan orang Islam siapa lagi? Kadang-kadang pihak mungkin pihak-pihak yang sebelah lagi tu mungkin oh objection lah, objection sebab ini bukan perundangan kita. Tapi nilai perundangan Islam tu harus dipelajari oleh peguam. Para hakim pula pada saya tidak perlu takut untuk menyatakan mereka adalah orang Islam yang memberikan keadilan kepada semua orang sebab saya baca beberapa penghakiman yang menyatakan walaupun saya beragama Islam tidak mempengaruhi kedudukan saya sebagai seorang hakim ini teguran ataupun pandangan ikhlas saya uh, perlu atau tidak untuk seorang hakim menyebut begitu Menyebut bahawa saya Walaupun saya seorang Islam Tapi kefahaman saya tentang undang-undang ini Sebab itu bahaya sebagai Betul. seorang Islam Betul. Ya. Kita rasa uh, Apa takut salahnya untuk apa, kita Takut menjadi gunting dalam lipatan hmm. untuk agama Islam sendiri Allah. Pada saya uh, Patut kita sebagai hakim Menyebut tentang apa ajaran kita hmm. Jangan takut kepada sangkalan-sangkalan ataupun kecaman-kecaman lah mm -mm. sekarang yang berlaku. Dah. Sebabnya apa yang hakim dan peguam cari ialah keadilan. Betul. Selagi mana kita boleh mencapai keadilan selagi itu ada kewajipan untuk menyuarakan nilai-nilai yang boleh membantu kita mencapai keadaan. Jadi tuan-tuan itu sajalah insyaallah lah. insya panjang Allah. umur murazzaki Allah. Allah berikan kesihatan yang baik. Insyaallah kita jumpa lagi. Terima kasih kerana beri perhatian dan mendengar IKFm. Insyaallah. Insya Sama kita ramai kata terima kasih bagus penerangan dan saranan daripada Datuk Dr. Very humble and spot on katanya. keep on. Insyaallah insyaallah kita punya itu lagi masa pun kita agak terbatas. Jadinya terima kasih banyak sekali lagi saya ucapkan pada uh, Datuk uh, Prof Datuk untuk perkongsian pada hari ini InsyaAllah bulan hadapan kita akan bersama dengan lagi Kita akan cari masa juga Kita akan tangkap Insya lagi untuk bersama-sama -sama <laughs> Mengupas tentang bagaimana sebenarnya Perundangan di negara kita ini dapat kita perkasakan lagi InsyaAllah terima Insya kasih banyak terima Sampai terima kita bertemu lagi kembali. bulan hadapan InsyaAllah Assalamualaikum Insya Wa alaikumsalam. Wa alaikumsalam. Wa alaikumsalam. Dan untuk anda sahabat pendengar Teruskan kesetiaan bersama kami Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islamin